Assalamualaikum dan salam Ramadan Al-Mubarak. Selamat menunaikan ibadah berpuasa kepada semua yang menonton dan uh, diharapkan kita berjaya menangani dugaan dan cabaran berlapar dan dahaga sepanjang bulan Ramadan yang barakah ini ya. Sebagaimana ajaran Rasulullah uh, SAW usia paling ideal untuk kita melatih kanak-kanak bersolat dan berpuasa mulai umur mereka 7 tahun. Tetapi saya pasti ramai ibu bapa di luar sana seawal anak-anak berusia 4 tahun, 5 tahun dah mula melibatkan mereka dalam uh, Aktiviti-aktiviti uh, ibadat cuma sekali dalam bulan Ramadhan Kita semua berpuasa dan kita mula uh, Memberikan informasi Tentang konsep berpuasa Mengikut uh, syariah sebenarnya Jadi baiklah hari ini kita akan bercakap tentang Topik yang uh, berkaitan dengan anak-anak kita Bagaimana kita nak mendidik anak kita Seawal usia mereka Bila mereka pertama kali Untuk berpuasa, kita akan berkongsi pengalaman Dan tips uh, para tetamu saya Ada ramai hari ini, terima kasih datang Saya perkenalkan di sebelah kanan saya Uh, Nurul Ilyani Ahmad, pakar pemakanan. Kita jemput khas dari Nestle Malaysia. Malaysia Berhad. Apa khabar? Baik. Terima terima. Di sebelah sana, siapa tak kenal Jago sukan hoki uh, negara kita, uh, Minarwan Nawawi. Yeah. Di sebelah sini uh, Ini satu keluarga uh, Bahagia Saya <laughs> yeah. mengangkat so, Maknya Puan Rima Rahayu Ismail yeah. Di sebelah sana Ujung tu Ayah Ayah sama besar Dengan anak-anaknya <laughs> <laughs> Ayahnya Encik uh, Encik Muhammad Ritaudin Amin yeah. Dan ketiga-tiga Anak ni Bermula daripada Yang uh, lelaki Di sana di, di sebelah ayah tu Adik Nabil Adik Muhammad Nabil Najmi Adik Nabiha Hanani Dan juga Adik Nuhah Iza Apa khabar? Baik hey. Adik-adik ini semua pu berpuasa tak hari ni dah berapa hari dah kita puasa tiga ha ah. <laughs> ada yang tak jawab tu tak tanya dia dia puasa ke tidak kan ah, okey jadi baik saya nak tanya pada uh, puan rema lah ibu eh okay. uh, sejak umur mereka uh, seawal usia berapa anak-anak ni uh, tapi sebelum tu okey kita nak turun masing-masing bagi tahu umur masing-masing berapa tahun sekarang nabil oh saya 11 tahun 11 okey uh, nabiha masa saya 10 tahun. 10 tahun. Nuha masa saya 6 tahun. 6 tahun. Okey comelnya. Okay. Jadi a uh, mereka ni semua berpuasa sejak usia umur berapa? Pening uh. dah dah didik dia dah train dia. <laughs> Uh, kebiasaannya uh, daripada dia orang tadika lagi hmm. macam Nuha start berumur 6 tahun 5 tahun pun dia dah mula didedahkan dengan puasa sebenarnya hmm. tapi dia taklah berpuasa sepenuhnya tapi dia dah mula berpuasa separuh hari and then ditingkatkan lagi 8 uh, jam 6 uh, jam 7 jam uh, sehinggalah Uh, macam hari ni saja dia dah boleh berpuasa dia dah berpuasa untuk dua hari. Oh dah berpuasa penuh. Ah uh, berpuasa oh, penuh. Ah uh. uh, so ya uh, isa bermula daripada early age lah maksud daripada awal dia di pada sekolah tadika saya dah hmm. mula train untuk dia puasa. Ah uh, okey uh. uh, jadi Noah hari ni dah puasa belum? Hari ni puasa tak? tak. Ah, Rizal tahu sebab apa dia tak puas Sebab dia nampak di sebelah sana tu ada banyak kuih kek kan. Okay. <laughs> Kalau kita tengok di sebelah sana set sana, sekejap lagi kita akan uh, ke sana kerana kita akan bercakap tentang segmen tips jimat raya. Kalau nak tahu nanti tunggu. Tapi Adik Nuha dia kata dia terliur tengok kek macam-macam bentuk di sana. Kan? <laughs> Okey, uh, sebagai ayah, Cik Rizal tahu biasanya um, bagaimana apa langkah terbaik masa mula-mula nak nak memperkenalkan apa tu konsep berpuasa. Anak-anak ni mula, mesti mula tanya kenapa kita perlu berpuasa. Bagaimana kadang-kadang anak-anak ni bertanya soalan yang sangat kritikal sehingga so beberapa pun tak tahu nak menjawabnya ya. Uh, uh, pada mulanya bila mereka hendak berpuasa ni, hmm. saya akan menerangkan tentang penjelasanlah. Kenapa kita berpuasa dan hmm. terangkan ini adalah satu tanggungjawab dan ini adalah rukun Islam dan mereka memang kena berpuasa. Tetapi hmm. mereka perlu didedahkan daripada kecil kita perlu Educate mereka dan berikan rasional Tetapi dalam keadaan yang mudah Bukannya mm -hmm. dalam keadaan yang dia tak faham So begitu, contohnya kalau uh, dia tanya kenapa ada orang yang berpuasa dan tidak berpuasa mm -hmm. So kalau kita beritahu orang yang berpuasa uh, Pertama untuk apa nama Merihatkan kita punya perut Kerana mm -hmm. kita telah uh, makan selama 12 bulan ataupun 11 bulan itu ha, antara contoh-contoh yang saya berikan kepada mereka lah. Hmm. Dan dia mudah dia memahami lah. Yes, okay. Satu konsep kita nak tahu, ibu bapa apabila anak-anak ni mula nak belajar berpuasa, aa, seringkali ibu bapa memperkenalkan aa, penghargaan, hadiah, okay. reward hmm. Yeah. anak-anak ni. Adakah ini satu amalan yang baik? Uh, hmm. hmm. So, saya rasa uh, itu satu amalan yang baik juga. Isa macam untuk kita menaikkan semangat dia. Ha, hmm. sebab kita pun uh, bila diberi penghargaan kita lagi rasa semangat Semangat untuk menunaikan tanggungjawab tu Tapi kita tak adalah bagi hadiah yang terlalu besar Sebab dia kena faham uh, Yang penting dia kena faham kenapa dia kena berpuasa hmm. Tapi jika dia puasa Dia akan dapat something juga uh, Di samping pahala dia dapatlah juga something yang Mak ayah dia boleh bagi something uh, Macam tu lah bagi okay. saya Nabil, tahun ni uh, mak dengan ayah uh, janji apa? Kalau puasa satu hari penuh dapat apa? Kalau puasa satu bulan penuh dapat apa? Hmm, dapat Nabil. duit raya Ya yeah. Dapat duit raya berapa ada tak ayah letak berapa jumlah dia, nilai dia? Tak. Tak eh. Ayah Kalau puasa, ada tak satu hari puasa dapat berapa? Dua hari puasa dapat. Kalau separuh hari puasa, <tuk> ha, macam, macam Nuh hari ni dah separuh kan? Suku lah suku hari puasa. <tuk> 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 ha, ada? Tak ada? Tak ada. Tak ada eh. Yang penting jangan kita diman lah, jangan minta lah <tuk> dekat mak yes. ayah. Eh? Yang penting tak ada pahala kan? Ha, Nabiha Nabi ada tak minta dekat mak ke Mak kalau saya puasa satu hari saya nak berapa ringgit Tak Tak ada ikutlah apa mak bagi nanti. Ha, ha Okay, kalau kalau nak nak tingkatkan motivasi dia orang biasanya uh, waktu nak berbuka nanti masing-masing ada tak macam permintaan makan makanan kegemaran tu. Ha. -ha. ha. Ya, yeah, ada lah. Maksudnya dia akan minta lah okay. sebab dia dah puasa cakap lah ini dia nak makan apa, ini dia nak makan apa. So kita fulfill dia punya apa yang dia nak tu. Uh, untuk supaya dia lebih semangat untuk puasa the okay. next day. Semalam Nuha puasa penuh kan? Semalam makan makanan kegemaran Nuha makan apa? Buka, buka puasa. Nasi apa? Tak tahu. Nasi apa? Nasi apa? Oh, mak ada masak nasi apa semalam? Nasi goreng. Nasi goreng. Nasi goreng. goreng. Oh, ni memang kegemaran dia nasi goreng. <laughs> Okey, bercakap tentang makanan. Lah. Saya rasa baik saya tanya soalan ni pada pakar pemakanan. Eh. Sebenarnya bila anak-anak nak mula berpuasa ni mak bak, mak dan bapak ni yang risau okay. sebab kita takut anak kita macam lapar mm. melalui proses yang lapar uh -uh. sepanjang hari uh -uh. dan kita menyebabkan kita ni macam risau-risau. Ah kadang-kadang anak ni boleh tahan mak dengan uh. ni tak boleh tahan tengok anak tu uh -huh. macam lemah, uh -huh. lembik kan. Uh -huh. <laughs> uh -huh. Terangkan apa pemakanan sebenarnya yang paling terbaik untuk kita untuk ibu bapa sediakan. Okey, uh, kita berpuasa ni, uh, malam yang paling penting adalah waktu bersahur. Sahur mm -hmm. tu mesti kena bagi sebab sahur dengan sarapan pagi tu adalah waktu makan yang sama. Mm -hmm. Cuma waktu dia berbeza pada bulan Ramadan ni. Mm -hmm. Kalau normally kita sahur mungkin pukul 6, tapi kalau kita bersahur, uh, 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 kalau kita sarapan pagi waktu biasa mungkin pukul 6, tapi bila kita bersahur sebelum pukul 6 ataupun sebelum pukul, uh, sebelum okay. subuh lah. Maksudnya makan pagi tu adalah perkara yang asas mesti kita buat mesti buat ya kita hmm. tahu macam tadi Zam cakap kata ibu bapa mungkin risau mak anak takut anak lapar tak dapat tahan semua hmm. kan so kalau kita dapat pastikan anak kita bersahur so at least dia ada tenaga untuk teruskan hari dia hmm. itu adalah foundation untuk pemakanan yang seimbanglah kita kata hmm. di bulan Ramadan ni dan macam parema Uh, lakukan kepada anak-anak Dia tadi ni saya rasa Satu pendekatan yang baik Iaitu Kita start dari peringkat awal Yang boleh mm -hmm. Dan kita Jangan paksa anak Kita ikut kemampuan Macam contoh Dua hari lepas nuha mampu So kita bagi dia semangat mm -hmm. Tapi Kalau hari ni dia Tak mampu Dah tadi nak berbuka Kita jangan force je. dia Kita paksa ya? uh, mm -hmm. Kita tahu kemampuan dia Banyak tu saja Tak apa Mungkin hari ni Kind of like a break for untuk dia esok dia boleh continue balik puasa mm -hmm. penuh kan? macam tadi dia berbuka puasa dia bagi tahu tak dia kata dia nak berbuka puasa dia kata dia nak minum air ah, dia cakap lah tiba-tiba mm -hmm. ah, tadi dia cakap mohon nak minum air <laughs> ah, okey mm -hmm. ah. sebab kita tak nak nanti kalau kita paksa dia terus nanti dia, dia, dia rasa takut um, ah, dia uh, jadi benda tu puasa. macam dia rasa terpaksa lap, so, ah, dia terpaksa nak kena buat benda tu sebab benda ni kita tak boleh nak paksa dia Ah, sempat, sampai satu stage nanti dia akan faham sendiri mm -hmm. Lalu, satu bila dia berada dengan kawan-kawan dia dia lagi terdedah untuk berpuasa sebab so, tengok kawan-kawan puasa nak tak nak dia pun kena puasa juga mm. ah, tapi lama-lama jadi habit mm -mm. Ah, so kita Betul. nak train dia daripada situ ah, apa ni abang Nabil tak nak adik nak minum air tadi tak ada <tasuk> rasa nak ikut agak tak ada eh <tasuk> Aaa, tak, tak ada. <tasuk> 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 tapi abang abang yang sulung kena bagi contoh pada adik-adik adik, -adik, ah, adik Nabiha masih berpuasa kan Ah ha, okey jadi baik kita nak cakap tentang uh, aktiviti kecergasan semasa kita berpuasa ini bukan saja tertakluk kepada kanak-kanak saja orang dewasa ni biasanya kita yang dewasa ni secara tiba-tiba masuk bulan Ramadan kita pun uh, kita pun terus terus tak nak melakukan aktiviti kecergasan seperti biasa padahal sebenarnya ada cara dan waktu yang terbaik bila kita nak lakukan kita akan kongsikan tipsnya nanti dengan uh, Minarwan uh, sebentar lagi ya kita akan berada dulu seketika dan kita akan kembali selepas ini jangan ke mana-mana Okey, berjumpa kembali kita bercakap tentang uh, topik kita hari ini, mendidik anak-anak seawal usia mereka untuk menjalani ibadah berpuasa. Tadi adik Nabil kan, uh, saya tanya dia, adik ada tak, tak rasa nak, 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 nak minum air? Dia kata ada juga rasa. <laughs> <laughs> saya, saya tahu sebab apa, sebab dia nampak ada yeah. air milo dekat depan ni kan. <laughs> <laughs> Betul tak? Betul. Ah, <laughs> selalu eh mi, uh, mi, saya, saya difahamkan Milo memang salah satu uh, minuman yang memang minuman berhasiat yang memang sentiasa. Mm -hmm. yeah. Ada simpan stok di rumah ni. Ah, uh, memang sentiasa. Uh? Memang sahur pun memang minum Milo, buka pun dengan Milo. ah, eh. Uh. Ah. Ah, pun sama. Suka. Suka. Ah okay. Jadi baik kita nak bercakap tentang um, uh, Milo memang satu salah satulah uh, makanan sejak zaman saya kecil-kecil pun dulu kita dah <laughs> ada Milo memang kita ada. Kita membesar juga. dengan uh, Milo ni kan semua daripada kita ni Yeah. Silap. Nestle pun dah berapa tahun eh. Dah lama dah di sini. Wah, ya. dah Dan Nestle Nestle di Malaysia pun dah tahun ni adalah tahun 101 tahun. Di wow Malaysia. 101 yeah. tahun. Kita sambut 100 tahun tahun lepas 2012. Mm. Mm. Dan kita tak nafikan kita um, kita ni semua membesar dengan produk-produk yeah kita habis <laughs> sekali Milo ni eh, yeah. Apa sebenarnya kandungan yang ada sebenarnya yang banyak membantu anak-anak uh, kita ni? Okey, dalam anak-anak kita kita-kita ni dewasa <laughs> pun sama. Okey, uh, kalau kita cakap mengenai pemakanan seimbang ni, kita kemestilah sure kita makan uh, empat kumpulan makanan yang utamalah. Yang pertama adalah kumpulan karbohidrat yang hmm. mengandungi sumber Carbohidrat kompleks iaitu tinggi serat Kita kata kenapa kebaikan tinggi serat ni Dia bagi kita rasa kenyang yang lebih lama Sebab carbohydrate hmm. kompleks ni Dia akan berada dalam perut lebih lama Berbanding dengan carbohydrate ringkas So kita tak cepat nak rasa makan lagi Untuk hmm. makan yang seterusnya Dan kedua kena ada kumpulan protein Macam lauk-lauk, uh, ikan, lagi. ayam, tempe Itu kumpulan protein Mesti ada sayuran dan juga buah-buahan ini kita kata kumpulan makanan dan kita jangan lupakan air. Air tambah waktu bulan puasa ni sangat penting. Kalau kadang-kadang kita mungkin kita rasa dahaga tapi kita belum lagi rasa lapar sebenarnya. Tapi kita dah rasa macam nak makan ataupun nak minum kan. Tapi sebenarnya mungkin kita kekurangan air sebenarnya. So pastikan kita minum 6 hingga 8 gelas air itu secukupnya setiap hari. Dan Waktu bersahur tu, kita pilih kumpulan makan yang macam saya cakap tadi lah, karbohidrat tu pastikan karbohidrat yang berkualiti. Karbohidrat kompleks tadi apa antara contoh-contoh? Contohnya uh, macam dalam minuman Milo ni sendiri, kita mengandungi protomok iaitu Mok Bali. Iaitu sejenis karbohidrat kompleks yang kita extract daripada Bali. Dan kita ada, protomok ni actually kita ada satu kumpulan uh, saintis di Nestle yang mengkaji untuk menghasilkan gabungan unik untuk menghasilkan pelbagai jenis karbohidrat dalam tu. So kita ada karbohidrat kompleks, kita ada karbohidrat ringkas juga Kita tak nafikan karbohidrat ringkas ni bila tubuh kita minum kita perlukan tenaga So kita ada pembekalan tenaga yang secara berkala Maksudnya kalau tubuh perlukan tenaga dalam masa terdekat kita ada karbohidrat ringkas ni Dan untuk tenaga berterusan kita ada karbohidrat kompleks ni Untuk pastikan anak-anak tu sentiasa bertenaga Boleh tahan lah tak ada... Yes boleh melambatkan proses lapar hmm, tu yes, kita okey kecergasan dengan uh, dalam bulan puasa eh ramai daripada kita bila masuk bulan puasa dia terus hentikan aktiviti hmm. kecergasan tu sebenarnya ada gila kalau kita dah biasa uh, melakukan aktiviti kecergasan contohnya uh, ahli sukan eh tiba-tiba kita hentikan pastinya ada satu implikasi impact eh pada hmm. badan kita mungkin <laughs> kawan <kamu laughs> boleh kongsikanlah eh. memangnya kalau berhenti terus tu memang rasa macam jam pula badan hmm kerana aa, masa saya mula-mula main dulu pun aa, semasa saya bermain untuk pasukan kebangsaan sememangnya bulan puasa ni memang tidak ada rehatlah hmm. masih sememang, aktif seperti biasa masih masa. aktif saya dikurangkan pun tidak tidak saya hmm. masih ingat lagi aa, saya pernah aa, bermain di dalam satu kejohanan Uh, antarabangsa di dalam bulan puasa. Mm -hmm. uh, di Barcelona masa itu uh, pada tahun 1996. Mm -hmm. uh, dan kita terpaksa bermain dan uh, di Eropah pula tu uh, masa berpuasa itu panjang berbanding mm -hmm. dengan di Malaysia lah Jadi Tapi uh, Itu tak bukan alasan ya? Eh bukan, bukan alasan. Bukan, tidak bukan berpuasa, alasan tidak berpuasa ya. Uh, uh, <laughs> kerana uh, bagi kita itu satu tanggungjawab. Mm -hmm. Dan uh, kita sebagai satu pasukan masa itu uh, kita bersahur sama-sama berpuasa sama-sama bermain sama-sama. Dan -sama, bagi saya itu ada satu kelebihan untuk pasukan Malaysia lah. Hmm. Dan uh, kita masih meneruskan masa bulan puasa masa latihan juga. Tetapi uh, mungkin sedikit perubahan dari segi uh, jadual lah jadual hmm. sama uh, uh, jadi kita berlatih di awal pagi selepas sahur tu Setelah kita train dan lepas tu rehat. Then masa nak berbuka tu kita berlatih hmm. Terus berbuka hmm. So jadi uh, itu timing-timing dia lah masa Hanya tu Hanya tukar timing dari segi timing uh, dia yang kita tukar Itu yang masa saya main juga dulu Anak-anak saya juga mereka tahu Iaitu hmm. uh, ayah mereka bila bulan puasa pun pergi training hmm. Dan uh, tournament Jadi uh, mereka sudah biasa dengan jadual tu Dan uh, itu juga pada masa sekarang juga Macam anak-anak saya mereka uh, sememangnya aktif yang uh, yang nombor satu tu main hoki untuk sekolah hmm. yang nombor dua main netball hmm. tapi dan uh, saya beritahu juga iaitu uh, bulan puasa sebenarnya bukan alasan untuk kita untuk berhenti daripada aktiviti lah hmm. tetapi buat masa untuk yang bersekolah ni macam anak-anak saya sudah tentu masa bulan puasa itu uh, memangnya tak ada aktiviti sebenarnya hmm. tetapi uh, kita masih lagi encourage mereka Terus macam saya, saya. Sebagai contoh saya akan keluar berjalan lah Sekurang-kurangnya hmm. macam 3 kali seminggu hmm. Di dalam bulan puasa Itu yang apa yang saya lakukan selepas saya berhenti bermain lah hmm. Jadi saya akan galakkan mereka Kesal ikut saya kaca kaca. Tapi hmm. kalau kita dah tengah penat berpuluh-puluh tu haus kan ada tak tips macam mana nak <laughs> hmm. <laughs> Tak bagi saya itu semua adalah uh, terpulang pada individu lah hmm. Yo, Ini semua psikologi Yeah. mentally you hmm. kena strong lah you kena hmm. tahu that ni bulan puasa ini obligation tetapi dalam masa yang sama you kena bermain you kena berlawan kan jadi bagi saya akhirnya apa ni you punya mental lah sebenarnya kita sebenarnya dalam bulan puasa ni selain menjalankan kewajipan hmm. kita berlawan juga dengan kita punya Nafsu makan. kita, nafsu makan kita hmm. Itu kita sebenarnya melatih kita lah. um, yeah. mental, ah, melatih kita, eh, sebenarnya. Mental sebenarnya kita. saya rasa saya tertarik dengan satu poin yang Minawan cakap tadi Bermain pada dekat dengan waktu berbuka. Mm -hmm. Maksudnya kita janganlah bermain macam selalu nah, pukul 4 dah pukul keluar main. Cut, panas Tapi kan. Tapi jangan keluar awal. Mungkin kita mm. kelu lewatkan sikit waktu bermain tu. Contohnya 6:30 baru keluar bermain ke mm. jalan pusing satu taman ke. Jadi, lepas tu balik. Jam, aa, kan? lepas tu balik terus boleh minum dah. Yeah. So tak adalah macam dalam takat tadi balik-balik tiba-tiba rasa macam boleh nak how minum Kadang-kadang juga. Kadang-kadang kita kena melakukan sesuatu. Kerana kalau kita duduk je tengok jam saat tu Afsal lambat. Jadi bagi saya, saya bagi saya saya harus melakukan sesuatu. Jadi saya masa tu saya habiskan. Jadi You know, kita tak fikirlah juga. Kadang-kadang in the day, day, mesti kita terfikir juga ni. Oh, lambat ke apa ke kan. Tapi Jadi, itu yang saya aku dengan anak-anak. Sibukkan diri. Sibukkan yeah. kita, anak -anak, sebokkan sebokkan kita oh. dah. Eh, Tiba-tiba, wah lagi 10 minit. Okey, kita poster. siap. Ah. <laughs> ha. Izam tahu siapa yang suka kira tempoh <laughs> sampai 2 <laughs> Kan? Siapa dekat sini? Cuba angkat tangan. <laughs> Sebab saya tengok dia pakai jam hari ni ha, uh. uh, Sekejap tadi dia tengok jam ha, uh, Nabil hari ni, down, hari uh, ini ha, Baru pukul 11.30 baru, baru pukul 11.30 11.30 belum lagi lambat lagi eh. ha, uh, sekejap, sekejap dia akan tengok jam Tapi ini adalah habit saya rasa Bukan ambil je anak saya pun sama Sekejap nanti dia akan tengok jam Bila dia tengok jam dinding Dia tengok alamak dia akan kira lagi berapa jam Dia akan kira countdown lah ha, eh. uh, Jadi ayah macam mana Anak-anak uh, ni Bika, bila bulan tak puasa dia cergas ya. Yeah. Petang je pantang pukul 4 5 macam anak saya jugaklah. Yeah. Hilang dah hilang dah pergi ke taman semua. Okay. Macam diorang ni masa bulan puasa macam mana? Adakah teruskan ataupun ayah ni risau tak payahlah berehat jelah kat rumah, uh, tengok jam. Uh, Itulah <laughs> uh, <laughs> mungkin uh, kalau katalah mereka contohnya waktu di waktu sekolah eh, waktu weekdays ataupun pada hari Isnin sampai hari Jumaat ketika mereka bersekolah. Uh, mereka ini disebutkan dengan aktiviti di sekolah mm. Sebab mereka pun uh, pulang pada pukul 3.30 Pukul 4 baru mm. tamat mm. Jadi mereka hanya ada beberapa jam sahaja lagi So di situ kami sekeluarga memberikan dorongan Tinggal lagi 2 jam sahaja lagi Tinggal 1 jam lagi So kerana dorongan itu Mereka mampu untuk teruskanlah. Tapi kalau katakan di hujung minggu ini The first thing yang kita kena buat ini, Kita kena buat aktiviti kita Supaya mereka disebuk Macam Minawang juga tadi Kita hmm, sibukkan diri mereka ni Dengan apa-apa aktiviti -apa Yang menyebabkan mereka lupa Tentang bahawa kelaparan Yang mereka berlaku itu hmm, Aa, hmm, Dan hmm. kita kata okey malam ni Kita akan makan basket So uh, tunggu sikit lagi Sekejap So kita bagi masa yang panjang itu kita anggapkan dia sebagai sesuatu yang singkat. Ha ah, itu juga melatih lah. mereka yes. pemikiran mereka. Yes, ya. yes. Okey baik kita akan break dulu seketika dan sekembali selepas ini seperti biasa setiap tahun dalam apa kata Wanita sepanjang bulan Ramadan kita ada satu segmen khas Ziarah Ramadan dan episod pertama kali ini kita akan ke Kampung ruat Yan Kedah. Jangan ke mana-mana kembali selepas ini untuk anda saksikan Ziarah Ramadan dan selepas tu kita pergi ke set dapur nanti bersama dengan Kak Izan kita nak dapatkan sedikit tips jimat raya. Jangan ke mana-mana. Okay. Uh, dah beli baju raya ke belum? Ni Nabil dah dapat baju raya? Belum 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 awal lagi kan uh, Nanti boleh pergi ke Expo ni Baby dan Raya Expo 2013 Okey baik Kita dah uh, nak mengakhiri segmen terakhir kita ni Mungkin Puan Rema bolehlah macam nak kongsikan sedikit Mungkin uh, pada ibu bapa Terutama sekali pasangan ibu bapa muda ni Yang mm -hmm. ada anak-anak sebesar-besar sebaik-baik Nuha ni baru nak belajar Nak, nak asuh dia mm -hmm. Untuk mula berpuasa Okey, uh, bagi saya kan, ibu bapa uh, di luar sana lah, jangan takut untuk mengajar anak ataupun biarkan anak tu berpuasa. Uh, sebabnya puasa ni memang kita tahu benda tu memang dia akan lalui, dia kena lalui stage tu jadi maknanya dia kena berpuasa juga. Jadi kita biarkan saja dia berpuasa. Tapi ikut kemampuan dia. Kita jangan paksa dia. Jangan paksa. Ah, berapa Tentang kalau yang macam hmm. lah Nurha baru 6 tahun ni? Ah, ya. baru 6 tahun. So, berapa lama dia boleh berpuasa kita ikut je. Ah, sampai nanti satu tahap dia akan berpuasa, dia akan mula sedar, dia akan puasa sendiri juga nanti. Hmm. Ah. Nurha tahun ni ada rasa-rasanya uh, nak puasa berapa hari? 30. 30. Okey, boleh lah kita bagi dia. <laughs> lah eh sikit eh. Ah, uh, Nabiha. Rasanya penuh tak nak puasa tahun ni? Boleh. Boleh eh? Ah, janji boleh eh. Abang Nabil mestilah dia abang yang sulung kan. nak kena tunjuk contoh pada adik-adik ya. -adik, eh? Ah, boleh eh puasa 30 hari? Boleh. Okey, tahun ni raya di mana? Kampung. Kampung mak ke kampung ayah? Dua-dua. Oh kampung dua-dua dekatlah berdekatan. <laughs> ah, Okey. Dekat. Tu. Sikit a uh, dekat daripada uh, uh, ayah. Rating uh, kalau katakanlah kita risau anak kita tak boleh bangun sahur ke ataupun mereka tidak boleh bertahan sebenarnya itu adalah anggapan kita saja hmm. tapi apabila kita uh, tek, uh, tekadkan bahawa mereka ni sebenarnya memang boleh so nah. kita jangan underestimate anak-anak kita bahawa mereka ini memang boleh berpuasa dan boleh bersahur dan sama-sama menikmati berbuka puasa dan akhirnya nanti kita kata kita menyambut raya bersama-sama dengan ah, gembira dengan yes. tapi kata je tadi dugaan juga cabaran nak, nak suruh bangun yes. sahur ni Nak pujuk tu macam mana cara, -cara nak pujuk anak-anak bangun uh, sahur okay, yang pasti uh, sebelum uh, uh, Katakan dalam pukul 5 tu Kita dah mula pre-kejutkan dia lah ha, Kita gosok-gosok dia dulu bawa okay, dia nak kita akan bangun, bangun So dalam lebih kurang 5 minit sebelum imsak tu Dan kita akan bangkitkan dia lah ha. dan kalau kata kalau mereka tak boleh nak bangun kita terpaksa bawa dah mereka kita bawa makan <laughs> dukung dia suapkan ya paksa yes, lah yes, sikitlah yes. supaya nanti badan dia uh, Aa, akan mendapat yes. makanan yang cukup lah ya. Ah ya untuk yeah. kita kita sepanjang tempoh berpuasa Buluan tu puasa adalah start daripada bersahur itulah. Sama macam hmm. breakfast, hmm. cuma waktu hmm. saja yang berbeza sikit. Hmm. Pastikan dia makan yang secukupnya, dapat makanan yang seimbang hmm. dan macam perima cakap tadi, kalau boleh kita tanya anak-anak apa yang dia nak makan. So benda tu jadi boleh jadi motivasi untuk dia berpuasa. Hmm. Nak bangun sahur pun lebih senang sebab bila dia bau makanan yang kita masak, dia tahu kita sediakan makanan yang, yang dia ada bau pizza ke Haa, kan? so dia macam <laughs> lebih, <laughs> bersemangat. <laughs> Haa, dia lebih bersemangat ah lebih bersemangat nak puasa make sure pastikan karbohidrat kompleks <laughs> ada ada protein cukup sayur dan sayuran dan jangan lupa untuk uh, minum air secukupnya ha mm. dan dapatkanlah sepaket milo eh kalau tu cukup lah Haa, kalau macam lah, milo kan? ni yeah. boleh jadi sebahagian daripada pemilihan makanan yang seimbang sebabnya kalau macam contohnya kalau Milo UHT ni letak je dalam peti sejuk waktu nak berbuka tu sejuk-sejuk hmm. budak-budak pun suka ambil minum. Yeah. Daripada Minarwan, ya daripada minuman daripada yang selalu kita beli ya saya ingin tekankan itu anak-anak kita tu kalau boleh kita nakkan dia orang bersahur. Kerana bagi saya itu adalah satu psikologi untuk anak-anak kita Dia berpuasa. Kerana kalau dia tak bangun sahur, kalau dia tak makan something masa sahur tu confirm tak habisnya puasa. Sebab apa yang saya lihat terutamanya yang 7 8 tahun iaitu itu secara psikologi apabila dia orang makan Secara psikologi tu dia orang tahu oh dia orang dah makan something Betul. sebelum hmm. mula berpuasalah hmm. dan saya nak galakkan ibu bapa untuk galakkan anak-anak mereka minum air hmm. banyak Betul. semasa buka dan until dia orang tidurlah hmm. so train dia orang untuk minum untuk banyak minum, air kena masih kena cukupkan yeah. 18 yeah. air satu hari ya baik terima kasih kepada semua di atas perkongsian dan juga tips ya ini pengalaman uh, bagi anda mereka terutama sekali ibu bapa muda ada anak-anak kecil untuk kita melatih mereka menjalani ibadah berpuasa kewajipan kita sebagai umat Islam. Bapak kata pepatah lama nak melentur bulu tu lebih mudah kalau kita bermula daripada rebungnya ya dan kita ibu sebagai pencorak kepada kain putih yang kita ibaratkan anak-anak kita. Dengan itu kita ucapkan terima kasih dan kita jumpa lagi pada minggu hadapan. Assalamualaikum. Terima kasih. 'Cause I get fit to a